Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, final pada final, SR1 Diesel Pro Street. Wuih, ke mana tu, Yop? Open. Lupa dah. Tower ini. Okey, yang dah keluar highlight tadi boleh keluar terus pergi ke medok. Dan bawa cantik itu dia dengan reaction dia sangat menarik daripada kedua-dua lumba 04 dan juga 03. Dan kali ini kemenangan berpihak kepada lin kanan, Tanah ucapkan kepada 03. Mamak Fazul Nizam daripada Terengganu, Tanah geng-geng Terengganu.